berikutnya masalah talfiq masalah talfiq ialah masalah seseorang keluar daripada mazhab Dan ini kalau tuan-tuan mazhab syafi'i keluar daripada mazhab syafi'i masuk mazhab, mazhab lain cuma sebelum saya nak tanya tuan-tuan keluar, saya nak tanya bila tuan-tuan masuk sebelum keluar kena masuk dulu, bila tuan-tuan masuk haa Beranak mana namanya? Ini ramai yang di, di Pinang yang semayang di Masjid India, depa beranak macam apa? Beranak terus jadi syafi' ini berdasarkan pada kawasan ke, berdasarkan pada negeri ke, berdasarkan pada pendaftaran. Ramai-ramai rakyat hak kat luar. Kadang-kadang mengaji dah apa dah. Depa tu macam apa? pun mazhab apa? Mak rempit mazhab apa? Mak rempit. Dan mak rempit Islam. Pasal dia mengucap. Asyadu, Asyadu ala ala Allah ilang Kalau dia mengucap lah. Masa dia rempit. Dia berdosa satu hal. Tapi dia mazhab Allah Mak rempit kalau mati. Dia kena mati dalam mazhab syafi'i. Tuan-tuan kalau pergi buat kat mak rempit lain. Belajar mazhab syafi'i. Kena tuan-tuan. Ha? Ah saudara baru ni saudara, ni saudara uh, Kamarudin yang kita Ustaz Kamarudin kita. Saudara baru mazhab apa? Masa dia daftar nak masuk Islam tu daftar dah mazhab dah. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah wa anna Syafi'i mazhabi. Ya kata gitu. Bila sebelum nak nak seruh keluar mesti kita kena masuk dulu bila dia masuk tak apalah dia kata sebenarnya kita masuk lah pasal kita percaya bahawasanya sentuh lelaki dan perempuan batal wuduk tak apa kita ringkas untuk dia pak kenapa awak percaya sentuh lelaki perempuan batal wuduk kenapa orang Hanafi kata tak batal oh saya kata tak batal sebab saya lahir di India saya kata batal sebab saya lahir di Malaysia. Sebab tu. Kenapa? Kena orang India nak kurang orang orang Malaysia. Tak pasal apa? Adakah itu menjadi sebab? Tuan-tuan faham maksud saya? Itu tidak boleh menjadi sebab. Tuan-tuan kena cari sebab lain untuk pi kata satu benda batal dengan tak batal ni bukanlah kerana kita lahir Pahang kita lahir Perlis kita lahir Pening orang Perlis kata tak batal orang Kedah kata batal pasal apa pas batal sebab kami lahir di Kedah tak batal lah pasal dia lahir di Perlis ada ada kau nabi sebut punya tuan-tuan ini satu masalah kerana kita tidak tahu punca pasal apa kita buat kita anggap dia batal kerana kita anggap perkara itu batal kerana kita sangka Nas-Nas menyatakan batal kalau kita orang yang tak mampu faham Nas, kita taklit lah kalau kita orang yang mampu faham Nas kita kena tanya Nas mana akan kata batal tu dan ada dua keadaan kalau saya ataupun seseorang itu kata batal disebabkan kerana saya tengok ada nas kata batal. Kerana Quran kata aula mas tumun nisa umpama kerana kamu sentuh menyentuh perempuan. Maka saya di atas nas itu saya kata batal sentuh menyentuh. Ah mari mazhab Hanafi pula pasal apa awak kata tak batal. Saya kata tak batal kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla Nabi wa sallallahu alaihi wasallam ba'da azwaji azwaji thumma qama wa sallam. Nabi cium sebahagian isterinya kemudian bangun dan menunaikan salat. Ha ni aulad mastumun nisa ni sentuh menyentuh ni bagi saya bermaksud persetubuhan ni kata Hanafi. Kau ni kata sentuh menyentuh. Oh ini sentuh menyentuh sentuh menyentuh. Ini ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sujud pada waktu malam ah Nabi nak sujud ah, kata Aisyah laqad raaituni muttajaatan baina yadayy Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya aku melentang di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam hadirin wa imam khari Wa idza arada an yasjuda ghamaz rijlayya fa qabathuhuma. Apabila Nabi nak sujud, Nabi ramas kaki ku dan aku mengang, aku tarik dua-dua kaki itu. Ha maka Nabi grup yang kata tak batal, hadis ni menunjukkan tak batal. Masa Syafi'i kata no, ketika dia ramas kaki Aisyah, barangkali Aisyah selimut. Maka tidak kena langsung. Tidak kena secara langsung kena atas selimut. Ada hadis Nabi Aisyah kata faqattu sallallahu alaihi wasallam zaata laila. Ah oh, aku kehilangan nabi pada suatu malam. Pada aku cari-cari nabi, aku terpegang kaki nabi fa idza qadamaihi nasibatai ketika tiba-tiba dua kakinya terpacak. Dan dia menyebut Allahumma inni a'udhu bi min sakhtik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika minka la uhsi sana'an alaika anta kama asnaita ala nafsik hadith riwayat imam muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ya Allah aku berlindung denganmu dengan redamu daripada marahmu aku berlindung denganmu daripada tindakanmu Tidaklah aku ini dapat aku berlindung daripada kemaafanmu dari perkemurkaanmu. Tidaklah aku ini dapat menghitung kepujian padamu. Engkau itu seperti mana yang engkau puji dirimu wahai Tuhan. Asya pegang kaki dah. Kata Mazhab Syafi'i yang lain kemungkinan dia memakai stokin. Tapi Asya kata, tapi Aisyah kata dia mencium sebahagian istrinya dan bangun dan salat. Dan ada yang menyatakan Mungkin dia cium berlapik Di atas anda ayah anak anda ayah ni Walaupun kita jaranglah tengok orang cium berlapik Tapi Sebahagian kata batal Sebahagian kata tak batal Kalau tanya saya, saya kata tak batal lah Tapi kalau seseorang itu yakin Dia batal di atas ada riwayat lah muwatta ada sahabat juga yang berpendapat bahawa dia batal kita tak nafi tapi jika sekiranya dia yakin kata itu batal sentuh perempuan batal bagaimana mungkin tiba-tiba pergi ke Mekah yakin dia hilang pergi ke Mekah tak batal, sebab apa? sebab batal ni sebenarnya hukum ni terikat di Malaysia hmm. ada mungkin macam tu tuan-tuan, ini semua fanatik lebih baiklah habaq kat orang tuan-tuan baca semua dalil-dalil ni bagi orang fikir itu kan lebih baik Dr. Yusuf Al-Qardawi sebut dalam Taisir Al-Fiqh orang yang terbaik untuk kita ajar Islam jangan atas mazhab ialah orang yang baru masuk Islam kata dah tak payah hajak mazhab kat hajak mereka suruh baca nas dan bentang kata ni Imam Ma Syafi'i kata ni Imam Malik kata Oh kita tak boleh faham kita siapa nak faham ni susah benda ni kita orang awam kata ustaz sendiri faham tak? saya pun tak boleh faham ni yang dia ajak kami, bapa tak faham dia kata dia tak faham dia kata kita tak boleh faham kita tanya dia, dia faham tak? dia kata saya pun tak boleh faham kalau macam tu macam mana ustaz dia buat selama ni tu saya mengikutnya, kalau ustaz tak boleh faham tak boleh ajak kami dia datang saya faham lah kalau ustaz faham tolonglah ajak kami Pasal apa dia nak eksklusifkan agama? Pasal apa dia seolah-olah yang ni ni orang awam ni tak ada faham. Takkan orang awam jahil macam tak tu. Takkan hanya nabi ajak agama untuk orang universiti ya. Zaman nabi mana universiti? Badawi padang pasir masuk. Duduk padang pasir tu pun kena masuk Islam. Zaman kita tak apalah Badawi boleh masuk universiti dan jadi perdana menteri. Dulu mana ada Badawi semua jaga kambing Ini takkan satu agama yang nak diajak yang begitu susah. Takkan benda-benda basic macam orang tak boleh faham. Ajarlah. Tapi bila dia orang ni buat jadikan agama ni seperti begitu eksklusif dan dia kata orang awam tak boleh faham, sampai bila orang awam pun kita tak boleh faham. Padahal kalau kita kata sebenarnya sentuh laki perempuan ni ada juga pendapat dak tenahlah tentu tak batal. Kita baca nas tu. Kalau hampa kata sentuh lagi perempuan tak batal. Hampa wahabi. Itu dia satu mazhab. Ertinya satu India wahabi. Apa kena mengenal wahabi dengan masalah sentuh lagi perempuan pula ni? Saya pergi ke Mekah awal ni. Satu hamba Allah kita ni bukan kita ni bukan kita nak bela wahabi bukan kena mengenal wahabi tu dengan kita wahabi wahabi punya hal lah tapi biar tak lucid orang tak ramai tawaf dia duduk tapi saya sementara raja muda boleh tak wah, wah. ada wahab saya dah habis ya? dia kata sebenarnya dalam kaabah ni habis habis ke kan ada apa sekarang ni semua dah musnah dah. Siapa dah? Ni bukan Kaabah saya dah Wahabi dah buang dah Kaabah saya. Pergi jaga, pi jaga je haji pun di sana. teratur mentaliti. Saya tanya apa dia? Saya tak tahu lah. Kata saya tak tahu Wahabi-Wahabi ni apa. Tapi Wahabi ni, ni Wahabi ni pun Saudi ni. Dia kata apa yang dia buang? Kayu-kayu asyai Kaabah ni dah habis dah dia buang. Dia kata. Saya tanya dia, kayu asyai Kaabah ni siapa buat? Yang asyai lah zaman Nabi Muhammad. Eh, bukan Nabi Muhammad buat Kaabah. Siapa buat apa tuan-tuan? Nah, Nabi Ibrahim. Hang nak tunggu kayu Nabi Ibrahim dan kayu Nabi Ismail ya? Ada lagi ke ya, kata? Kata Kaabah ni pun memang bukan potongan yang asal Sejak pada zaman Nabi ia bukan potongan yang asal. Quraisy telah mengubahnya beberapa kali. Sebab itu ada hadis Nabi kata, "Laula hadisu qaumuki bil quf la hadamtu Ka'bah wa la banaitu ala qawa'id Ibrahim." Nabi katakan kepada Aisyah. Wahai Aisyah, jika tidaklah kerana kaum kamu itu baru saja kufur. Masuk baru saya masuk Islam. Nasaya aku muslim, buang ka'bah ni. Aku buat balik macam mana Nabi Ibrahim buat. Sebab apa? Sebab Quraisy ni dah pergi ubah dia punya potongan asal dia Nabi Ibrahim. Bila mari zaman apa nama Bani Umayyah pada awal peperangan Hajjaj menentang Abdullah bin Zubair. Hajjaj telah melontar Abdullah bin Zubair dengan menjenik dan menjenik itu kena Kaabah, pecah Kaabah. Kemudian setiap mai pemerintah buat pintu Kaabah sebenarnya dua. Sekarang jadi satu. Jadi dua. Jadi satu jadi dua. Ada pemerintah mai tutup, ada pemerintah mai buka. Sehinggalah Imam Malik melarangnya pemerintah zaman dia. Dia kata walaupun dua, biarlah tinggal satu tutup satu, -satu buka dah. Sebab kau tidak jadi mainan. Mai kau ni buka, mai kau ni tutup. Mai kau tutup terus biar habis selesai. Mai kau ni dia kata habis kayu-kayu ni wahbi curi. ...teratur mentaliti mengaji universiti kata saya bukan sokong kata Saudi semua saya tak sokong bukan. pertama saya kata kalau nak kira buang bahan sejarah ni yang you tengok keliling Masjidil Haram ni pun bukan hak zaman Nabi Ibrahim dah ni hak merah-merah ni zaman kerajaan Turki Osmania kalau you nak kira masjid hak asal pada zaman Nabi pelepah tamar je ni no masjid, na masjid Nabawi na you nak mayam buah pelepah tamar tu kata pada zaman Osman, Osman dah buat. Dalam hadis Bukhari, Osman dah tukar tiang-tiang ni. Osman dah buat tiang ni diukir perak pada zaman Osman. Osman bin Affan. Mai tu, dia kata habis dan kalau nak kira saya kata dah. kalau nak kira buang tempat sejarah dia tahu rumah-rumah Nabi saya pun tak ada kalau nak kira tu, Sayyidina Umar pernah buang pokok yang mana sahabat berbaiah di bawahnya, iaitu di Baiat Ridwan. Karena apabila orang mula percaya yang bukan-bukan, sama, sama nampak tebang pokok tu, walaupun ada nilai sejarahnya, karena dia disebut alladzina yubayyi'unaka tahta asyjarah. Mereka yang berbaiat ah dengan engkau di bawah pokok iaitu Baiat Ridwan. Tapi bagi Umar, sejarah tidak lebih berharga daripada akidah. Saya bukan nak bela Bukan kita pro wahabi ke apa. Walaupun dia kata, kata api, ya, kita tak wahabi, kita asri. Biar ambil kat dia. Tapi masalahnya, ialah ada kelumpur manusia ni, dia main kata. Eh. Tengok pelik sikit, wahabi. Sehingga ada haji, pakai lebay, ambil tul, perempuan tul tu, pegang, terkena tangan dia. Dia tahu haji ni, perempuan tu terkena tangan dia haji ni wahabi dia. haji tu tak, tak sengaja haji tu wahabi saya kata teruk betul ada orang cerita saya teruk betul semua tuan-tuan menyentuh lelaki perempuan tidak batal uduk berbeza dengan maksud boleh menyentuh perempuan tuan-tuan faham tak? Bila kita kata tak batal wuduk, lagi ada orang, dia tak kerti, dia tahu, depa kata boleh pi pegang perempuan. Tuan tuan faham tak? Ada orang dah faham tak? Ini anak manusia punya masalah dalam dunia ni. Kalau satu orang kata pakai emas tidak batal sembahyang lelaki. Adakah bermaksud dia kata orang lelaki dia kata boleh pakai emas? Adakah dia maksud? Dia tak maksud. Dia sedang membincangkan semasa seorang lelaki pakai emas sembahyangnya batal atau tidak. Soal memakai emas haram itu satu bab yang yang lain. Sebab tu kadang-kadang orang otak dia menjadi dia, dia nak dia nak pergi jadi profesor sebab tahu. Dengar betul-betul orang cakap. Orang cakap sentuh laki perempuan batal ataupun tidak. Jadi kalau orang nak tengah tawaf, dia tak sentuh perempuan, batal ataupun tidak. Jika tak batal, maka dia tawaf lah. Itu maksud kita. Bukan kita kata lepas pada ni pokok-pokok tu boleh pegang perempuan pasal tak batal wudu. Ini salah. Pi pegang perempuan yang bukan mahram tanpa sebab yang munasabah hukumnya apa? Haram. Itu bukan kaitan. Upacara ni angkat nikah dan upacara batal wudu yang dibuat oleh semua pihak. Ini tak ada kena mengena dengan agama. upacara apa? batal wudhu eh, ini tak ada kena mengena mengena